Okey, hari ini kita akan DIY mesin basuh. Mesin basuh Toshiba. Ini dia punya salur air dah putus, dah tercabut. Jadi kita DIY tukar salur air ni. Okey, boleh kita offkan supply, cabut cabut supply dan cabut air ni, tutup air. Kita beli satu salur air baru, kita nak ganti ni washing machine outlet hose. Ini dalam berapa ringgit je ni, mungkin dalam RM5 je. Okay, untuk memudahkan kerja perlu ada pistol. Dari ni tak perlu buka sampai sini. Ada jenis kita perlu buka sampai sini, kita ganti daripada sini sampai kat luar. Tapi yang ni, jenis ni terus sambung dari sini saja. Yang dalam ni nampak okey, tak ada masalah. Ini boleh potong ikut kesesuaian saiz. So yang ini mungkin saiz yang kedua, cuba satu-satu lah. Ini tak sesuai, potong ni. Pun tak sesuai, so yang last dia tak ketat
Okey, ni sesuai, dah ketat. Okay, kita test test okey tak, on. Dia punya air tu keluar, tak ada bocor, so kita on. Wash, pilih wash je. Start. Okay, agak-agak air dah cukup banyak, nak test, kita nak test je so kita stop balik, stop, dia tutup ni, lepas tu kita on balik, terus kepada spin spin, dia akan buang air, tengok. Okay, tengok. So air dah keluar. Tak ada bocor. Tengok, tunjuk sekali. So dah tak ada bocor. So air terus ke longkang. Okay, tunjuk aja. Okay, selesai yang ini DIY untuk tukar hose salur washing machine.